Baik, murid-murid, sila buka buku teks muka surat 72. Pangkai kapan di 72 Hari ini kita akan belajar tak terkerja, tak transiti. Kayuhan amal. Apa tu? Okay, mari kita tengok apa kata kerja tak transitif. Kita akan tengok kata tak transitif apa. Kata kerja tak transitif ialah kata kerja yang sempurna. Dia sudah satu kata, maknanya tak perlu objek. Maksudnya, satu perkataan, satu kata kerja, awak sudah faham apa dia. Contoh, ayah sedang tidur. Kalau cuma tulis tidur, awak sudah faham apa yang ayah sedang buat. Ayah sedang tidur. Belakang tidur tak perlu objek apa-apa, awak pun faham. Itulah kata kerja tak transitif. Kata kerja tak transitif kata kerja Yang pertama, tak ada imbuhan. Contohnya, duduk, mandi, tidur. Ada tak imbuhan? Tak ada. Setiap perkataan, duduk di situ, awak sudah faham apa maksud dia. Mari kita lihat contoh ayat. Dia asyik tidur dari tadi. Dari tadi bukan objek ya. Bukan objek. Dia cuma terang. Terang. Tidur dari tadi. Tak ada objek ya. Tidur ialah kata kerja dan transitif. Mari kita tengok yang kedua. Berawalan ber. Ada imbuhan. Ber. Ada berjalan. Bersenang. Yoiga imbuhan dari cemen da. Ber. Zolukan yuntung. Adik berjalan menuju ke kantin. Tengok. Berjalan belakang ada objek tak? Apa-apa objek. Barang. Tak ada. Menuju ke kantin dia cuma terang. Terang saja adik berjalan. Memang adik sedang berjalan. Ha, awak sudah faham. Adik sedang berjalan. Yang belakang menuju ke kantin maksudnya dia bagi keterangan sahaja. Bukan objek ya. Kalau kata kerja dengan men, ada menyanyi, menangis. Lili menyanyi sambil menari. Belakang tak ada objek kan. Dia terus saja. Kalau kata kerja berawalan ter, contoh tersenyum, termenung, termenung fakmung dari sini, fakmung, patai. Weimun termenung memikirkan nasib diri. Weimun dari patai, sangka diri termenung, termenung. Belakang termenung, ada tak dia tulis apa-apa objektif, objek, sorry, objek tak ada. Kata kerja berapitan beran, bersalaman. Berpelukan. Berpelukan sepau-pau. Bersalaman tak jauhku. Mereka berpelukan. Sebaik saja bertemu. Mari kita tengok petikan pula dengan kata kerja tak transitif itu. Tengok sini ada tiga perkataan. Tersenyum. Bersalam. Berdiri. Tiga ini adalah kata kerja tak transitif. Okay, dalam gambar awak boleh nampak ada basikal, ladang getah, pekerja dia lah. Ni guru. Semua pakai topi semasa menunggang basikal. Mari kita baca yang depan ni. Kelab rekreasi SJKC Taman Sepadu telah menganjurkan program kayuhan amal. Guru dan ahli kelab berbasikal menuju ke arah tiga lokasi. Apabila tiba di lokasi pertama iaitu ladang getah sinaran, Cikgu Fahri buat apa? SJKC Taman Sepadu de ike shetuan jixing le qi danche de yi huodong. Lao shi yi ji shetuan de huiyuan qi jiao ta che de shetuan huiyuan men
他们去了三个地方，当他们去到第一个地方，也就是拉丹格达西纳兰，就是歌教园，杰古法瑞做了什么？Maksud menganjurkan ialah mengadakan atau menjalankan 举行 menuju menghala pergi satu tempat 朝着一个地方 lokasi ialah tempat 地点。OK，mari mari kita bina ayat guna tiga kata kerja tak transitif ini. Sambung cerita. Cikgu akan terus bagi ya. Cikgu Fahri telah bersalam dengan Cikgu Fahri telah bersalam dengan pengusaha ladang tersebut. Okey, pekerja pekerja pengusaha di situ pula berdiri di tepi. Murid-murid tersenyum apabila berjumpa dengan pekerja ladang getah ini. Mereka telah membawa apa? Objek tu. Itu bukan kata kerja tak transitif ya. Telah membawa hadiah kepada. Baik, seterusnya. Seterusnya, gambar ini ada kata kerja tak transitif berkebun, berbuang. Mereka di mana? Lokasi projek sayur-sayuran penduduk kampung Tualang. Okay, mari kita tengok contoh. Kemudian, Cikgu Farid telah membawa ahli kelab berbasikal untuk melawat projek sayur-sayuran penduduk kampung Tualang. Pengurus kampung Tualang berbual dengan Cikgu Fahri mengenai projek mereka. Sementara itu, murid-murid juga melihat cara penduduk kampung Tualang berkebun. Berbual 的意思是谈天，berkebun 是种菜。OK，这个文章就说了。之后，Cikgu Fahri 呢就带着脚踏车社团的会员们去参观，关于kampung Tualang 这个村的村民。所举办的一个活动就是种菜的活动。这个村多浪村子的负责人就和杰克法利，Okay, gambar kedua pula, mereka ada di rumah warga emas kampung baharu. 他们又去了另外一个地方，叫老人院，在哪里？在 kampung baharu, 在 kampung baharu。Kata kerja tak transitif yang ada dalam gambar ini ialah bersenam. Okay. Mari kita tengok cerita untuk gambar ini pula. Selepas itu, murid-murid pun pergi ke lokasi seterusnya iaitu rumah warga emas Kampung Baharu. 之后学生就去了下一个地点，也就是Kampung Baharu 的老人院。Murid-murid telah bersenam dengan orang tua di situ dengan gembira. Okay, ni kita kan tahu ada kata kerja tak transitif se bersenam. Murid-murid 在那边，学生们和那边的老人开心的做运动。